bahasa Indonesia bersama. Sampai jumpa. Anak-anak, mari kita belajar bahasa Indonesia bersama. D. Daun. J. Jam tangan. Silahkan cari huruf A di mana? Betul, bagus sekali. Silakan. Hai semua, ayo kita belajar lagu ABC. هيا نتعلم سويا. ذال ذرة سين سيارة. ثاء ثعلب. Children, let's learn to get H. Horse. 小朋友，让我们一起来学习吧。一，玫瑰摸老鼠，摸小鸟。七，棉被。体重。Anak-anak, mari kita belajar bahasa Indonesia bersama. Tank. Kentang. يا صديقي العزيز هيا يقطين. عين بور سوداني. غراب. Children, let's learn together. Yellow. Anak-anak, mari kacamata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله